Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit dan negara analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So pagi ni Zul tengok akan review coin market apa yang performance untuk 24 hours semalam tu. Sebelum tu let's go kita pergi tengok di coin market cap dulu. Kita tengok untuk performance untuk hari semalam. Guys, ini coin market cap semacam biasa. Kita tengok dulu yang data penting untuk kita tengok ialah apa. Pertama adalah di total market untuk untuk currently adalah 2.27. So ikutkan mana semalam dalam 2.26. So berlaku penambahan sedikit. So penambahan tu nampak banyak. Untuk penambahan dalam 0.65%. Kita tengok volume. Volume dalam 125 billion. So expected berlaku pengurangan sebab pemalam tadi dalam 135. Untuk performance untuk 24 hours pengurangan banyak 10.2%. Tu sebab tu tengok walaupun market cap meningkat tapi volume yang sikit tu expected peningkatan yang tak banyak walaupun pergerakan sideways ya. So good untuk secara keseluruhan sebab hari Minggu expected untuk kita tak nak ada gap yang terlalu besar. Sebab apa gap yang terlalu besar tu akan merencatkan pergerakan price. So untuk long term. Dan kita tengok juga untuk dominant BTC dalam market still lagi di bawah 42. So 41.4. So expected ada pengurangan hampir ke 39 ataupun 40% untuk Bitcoin. So kita tengok itu akan kata bila total market meningkat, domisi menurun, kita akan dapat kenaikan drastik untuk all coin. Kita tengok Ethereum ada dalam 20% untuk dominasi Ethereum dalam market kripto. So untuk Ethereum ada lagi peningkatan almost ke 23% dia punya target. So expected ada kenaikan yang drastik di Ethereum. Sebab tu selalu cakap daripada 2 minggu 3 minggu kasi expected untuk Ethereum akan buat all time high dulu dan buat high baru dulu sebelum BTC. Kemudian bila altcoin dah pun hyper price, kemudian baru kita tengok BTC akan regain balik dalam market dan take place untuk drive untuk market lebih tinggi ke atas. Okay, let's go kita review harga semasa untuk coin untuk di pagi ini. So ikutkan 24 hours. So Bitcoin sekarang berada di ruangan dalam 50k. So peningkatan untuk semalam 0.62. So ingat tak berlaku banyak perubahan dalam Bitcoin, hanya dalam 49.50. So kata range itu saja. Sebab tu kan good untuk sekarang Bitcoin berada di bawah major resistance. So ada good news malam tu ada monitor pattern. So supposedly pattern tu akan menyebabkan kita akan breakout pattern. Bila breakout pattern expected untuk kita tembus ke major resistance iaitu di 51k. Tu nanti aku tunjukkan chart. So di Ethereum. So Ethereum untuk semalam juga tak berlaku banyak perubahan, 3.8 still lagi kawasan yang sama, still lagi berada di atas major resistance yang sebelum ni 3.8. Tu kita dah pun break major resistance. Tu major resistance ni kena menjadi base untuk 38. So next target untuk Ethereum lah 43 all time high dia. Kemudian kita ada 6k untuk 1.6 Fibonacci. Untuk semalam 0.61 untuk weekly, 20% untuk Ethereum. So untuk Cardano dropping sebanyak 3%. So tengok daripada $3 ke 2.8. So normal untuk Cardano selepas melakukan pump lalu dia akan buat sideways yang lama, kemudian dia akan buat pump balik. So normal kena Cardano ada kepada smart contract 12.9. So hari yang ditunggu-tunggukan untuk siapa yang ada holding kode Cardano iaitu 12.9 untuk expected smart contract release, dan maksudlah kita expected untuk Cardano more higher akan bergas ke atas. So expected untuk 3.3 di 1.6, kemudian ada $5 di 2.6. So di Binance masih lagi kuartal hari ni cuba tengok di dalam $500 untuk Binance. So hampir 3%. So Binance juga sama macam di Bitcoin, masih di bawah major resistance iaitu untuk Binance di RM508 untuk Binance. So all coin untuk kita tengok semua ada penambahan dan pengurangan. Untuk ni Solana pun dalam satu maintain lagi. Tapi untuk apa yang regain paling banyak ni Zul nampak ialah Matic. So Matic. So tengok Matic 14.35% untuk tempoh semalam. Tengok kenaikan daripada $1.30 ataupun $1.30 ke $1.60. So kenaikan yang drastik sebab apa? Matic di major resistance adalah di 1.9, hampir 1.95, hampir ke $2 untuk major resistance. So break saja 1.9 ataupun $2 tu kita expect kita akan masuk di dalam box major resistance. Kemudian net resistance lah di 2.2. So nanti kita akan tengokkan di Matic punya chart. Another coin yang nampak ni ialah Filecoin. Zul tak pernah monitor untuk Filecoin ni, tapi untuk berdasarkan ini
kenaikan almost 22%, 21.95% ke 94.25. So tak monitor Falcon ni, siapa ada antara profit yang banyak lah semalam, antara kenaikan yang tinggi 21.95. Tengah selalu kita pergi ke chart, tengok apakah akan berlaku lagi untuk hari ni, sebab ini hari Ahad. So macam cakap, hari Minggu tu hopefully tak banyak berlaku pergerakan. So adakah hanya berlaku sideways? So kita tengok di chart adakah ada sedikit kenaikan atau tidak. So pertama kali kita akan bagi ke total market. So ini total market. So semalam Zo ada monitor satu patternnya ini. So pattern inilah falling wedge, iaitu falling channel. So expected untuk bullish. So ini adalah kita akan tengok di 1 hour lebih jelas pattern ni. So tengok macam mana pattern itu berinteraksi dengan anggota trendline yang draw ni dengan cantik. So supposedly hari ni hari Ahad, so maybe ada lagi dropping bawah, tapi dropping bawah tu maybe tak mana, sebab apa, kita ada 1.6 punya support kat sini minor. So expected maybe hanya bermain kuasa ni, ataupun maybe untuk hari ni atau lewat malam nanti, kalau pagi besok maybe dalam pukul 4 pagi 5 pagi mungkin kita akan ada breakout. Kemudian hari Isnin kita akan buat drive price, so naik atas. So naik atas sampai mana? So expected untuk 2.6. So kita akan sebenarnya dua ada draw depan ini. Swing high to swing low. Right, kita ada minor resistance 1.6. Alright, 1.6 dah pun sampai. Nak expected drawing bawah tu, expected naik pergi ke 2.6, ataupun kita nak yang lebih cantik mungkin boleh kita ambil nanti. Kita ada formation swing high to swing low ni. Kita boleh nampak kita ada another major and minor resistance kat sini. So break saja resistance ni, probably kita akan pergi lagi higher ke 1.6 pula. So yang ni kita akan monitor 1.6. Kita lock dan kita lock. So expected sekiranya kita berjaya breakout minor resistance ni kemudian ke trend line ni, boleh expected untuk price target untuk pattern yang lain ni sampai ke yang 2.1. Kan ikutkan sini 21.6 berada di 2.3 trillion. So apapun kata, ini adalah kata penampakan untuk price total market meningkat dalam total market. Tu expected bila total market meningkat, kita akan expected untuk altcoin juga melakukan peningkatan. So very good. Secara stock RSI pun berada 50. So good time untuk dia momentum, dah ada momentum untuk kenaikan. So untuk hari ni maybe apa yang kita akan tengok, ada another sideways ataupun sedikit lagi pergerakan yang tak melakukan pergerakan yang drastik, ataupun ada juga breakout, tak pasti. Tapi hopefully hari Ahad ni hanya melakukan dalam ni aja, kemudian maybe breakout ini, dan hari Isnin maybe kita dengar full breakout, kemudian price launch ke atas untuk hit 2.3 ataupun di 2.6 tadi di 2.4 trillion. So kalau itu berlaku macam biasa cakap, total market meningkat, harga coin juga akan meningkat. So another chart yang penting kita tengok Bitcoin dominant dalam market. So Bitcoin dominant market masih lagi menunjukkan petasi untuk dropping ke bawah. So untuk dropping ke bawah at least sampai ke 40k, ataupun kita ada sikit rebound. Kalau ada berlaku rebound dalam ni, kita akan nampak kenaikan yang drastik untuk Bitcoin. Macam cakap, total market meningkat tadi kurang 2.4 trillion, dan sekiranya dominance meningkat sikit ke trendline hijau ni, kita akan expected untuk harga BTC juga akan melakukan peningkatan. Tapi jika total market meningkat kemudian dominasi berkurangan dalam market ni, kita expected untuk harga BTC meningkat, cuma meningkat dengan slowly, tapi untuk altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. Ataupun monitor saja dominan BTC, dominasi berturun, expected untuk kata altcoin. Kalau BTC dominan naik, kita expected untuk harga Bitcoin juga naik dengan drastik. So another dominasi dalam market itu Ethereum. So Ethereum sebab apa 20%. So sebelum ni kita dah ada monitor. So untuk ni tu nampak satu lagi pattern yang baru untuk di total market, iaitu pattern ni. Ini adalah pattern ascending triangle dengan 52% untuk break ke atas, 42% untuk break bawah. So sebab ini kena bullish yang kuat, so expect dia akan break atas. So price target supposedly untuk yang ini, kita akan dapat price target di point of breaking at least di kawasan 22, ataupun lagi tinggi kita expected untuk yang ini bersampai di kawasan 25. Atau apa sebelum ni tu ada lagi target untuk Fibonacci retracement adalah di 1.6 at least di 23%. So expected maybe sampai di 23% untuk Ethereum. Sebab tu cakap, bila total market meningkat, dominasi Ethereum dalam market juga meningkat, kita expected untuk Bitcoin, untuk Ethereum akan melakukan kenaikan drastik berbanding Bitcoin. Sebab tu cakap kita akan nampak dulu Ethereum akan melakukan all time high dia di 4.3 sebelum Bitcoin, dan maybe Ethereum akan buat high yang baru sebelum Bitcoin. So tengok harga Bitcoin sekarang ataupun chart Bitcoin, apakah performa dia untuk Bitcoin, apa yang Zoom monitor semalam. Okay, untuk
Bitcoin so ada monitor satu pattern, iaitu pattern channel juga, cuma flat channel yang ni yang ada draw semalam. So untuk ikutkan performance untuk check pattern ni, price masih lagi follow dengan cantik. So expected untuk ikutkan ni dah pun breakout sedikit minor resistance. So price bawah ni, so expected kita ada rintangan yang besar di support ni, di resistance di hampir ke 50.8k, 50.8k. So macam cakap, sekiranya kita break ini channel ini, kita expected untuk price at least price target untuk channel ialah kita akan dapat point breaking. Mana-mana point breaking kita boleh dapat harga dalam, orang kata di 53k, ataupun untuk another teknik untuk ambil target lah di kawasan point breaking di atas, dan kita expected untuk price itu sampai ke net resistance di 56. So negap untuk Bitcoin malam, major resistance sekarang berada di major bulk resistance. Tu major bulk resistance ada dua level. First level di bottom resistance iaitu 50.8, kemudian last resistance untuk Bitcoin adalah 56. Sekiranya break je 56, kita expect agak akan pergi all time high dia di 65k. Kemudian bila break, bila kita ada confirmation untuk break yang ini saja, kita akan, walaupun bukan kita net resistance dalam 5, tapi price target kita dah di 1.6 iaitu di 86k. So maybe end of year kita akan nampak, untuk tahun ni kita akan nampak price at least Bitcoin berada di 86k untuk satu Bitcoin. Tu paling nampak. So untuk minggu ni, hari ni maybe hanya berlaku lagi sideways, ataupun maybe kita ada lagi rejection ke bawah. Tapi ini 4 hours. Kalau kita pergi 1 hours, so 1 hours tinggal ikutkan dah pun berlaku sedikit pattern bearish. So yang ni kalau draw sedikit berlaku pattern bearish, so maybe ada sedikit lagi untuk dropping ke bawah yang ni. So expected kalau untuk dropping kita akan ambil point breaking. Expected untuk Bitcoin ni point breaking, ataupun kita ambil yang ni kalau bawah. So expected maybe 47, tak expected jatuh 47. So kita akan ambil yang macam selalu ambil, lepas tu so expected hanya jatuh atau price hanya bermain dalam berkisar lah ni, ataupun di atas water minor resistance ni, untuk expected manusia menjadi base lah. So expected untuk yang Bitcoin, expected adalah price akan hanya bermain dalam kawasan ini sebelum hari kita ada major breakout untuk trend line untuk hari Isnin atau minggu depan lah. So sebab minggu depan kita expected another pump untuk di dalam dunia kita, termasuk semua coin. So untuk Ethereum, let's go kita pergi Ethereum juga. So ini yang Zuka monitor sekarang untuk miner hari ni memang Zuka monitor pattern ini. Tapi untuk 4 hours ataupun untuk kata sampai ke hari besok ataupun minggu depan, kita expected untuk monitor pattern flat channel. So untuk Bitcoin. So untuk Ethereum ke mana pula? So Ethereum kita dah ada pun breakout untuk major resistance. Kita expected dah pergi nak menuju ke all time high dia 43. So Ethereum apakah performance untuk hari ni lagi? So Ethereum kita akan pergi 4 hours. So akan 4 hours yang ini. So 4 hours kita tengok first kali, 4 hours kita tengok price tu dah pun buat kata confirm. Sebelum ni WhatsApp ada breakout. So breakout ni tak berapa solid. So ini adalah breakout yang solid. Kita dapat satu candle besar, kemudian price tu hanya buat sideways ataupun buat base. So ini kata price naik buat kata sedikit channel sini, kemudian expected untuk melakukan kenaikan lagi. Sebab juga terbaik saja price tu break major resistance, kita akan net resistance di all time high di 43 dan price target kita di 1.6 iaitu di 6k untuk satu Ethereum. So given time price akan sampai di kawasan tu sebab pun dah pun break major resistance. So ini tu akan pergi ke 1 hour. So expected to monitor di 1 hour something chart. So ini yang chart 2 meter semalam. So macam cakap semalam, kita ada satu channel yang atas, cuma yang bawah ni kita tak dapat solid lagi nak ambil dengan betul. So expected yang ini pun boleh kita belakang untuk hari ni, untuk pagi ni kita boleh update. So semalam tu tak update di punya Facebook sebab apa ini berlaku hari ni. So expected yang ini dah pun berlaku sedikit. Yang ini ibarat kita boleh ambil sebagai falling wedge. So bila falling wedge, expected to price to break out ke atas dengan 68% break atas. So point yang breaking kat sini, expected price akan sampai ke 39.8 ataupun another higher at least ke sampai dia punya top pattern iaitu di kawasan 4k. So apa pun juga 4k yang kata minor return, tapi main target kita adalah di 4.3k. So untuk secara keseluruhan kita ada opportunity memang price tu akan pergi ke 80k. So siapa nak buy Ethereum, expected untuk hari ni sebelum hari Isnin adalah orang kata last chance untuk ada buy di price kawasan ni, ataupun masih lagi berada di kawasan atas bila kita break major support ni, major resistance. Now kita buat base, so expected untuk ada kenaikan yang drastik ke 4k. So dia kata last opportunity untuk buy untuk harga kat sini. Sekiranya berlaku lagi kenaikan memang untuk bila macam cakap
Sebaik saja price break major resistance hanyalah expected untuk kita hanya melihat kita layan profit saja. Ataupun kalau nak dollar cost average boleh macam cakap ke sini buy 10%, breakout ini ada retest 10%, sampai di 1.2, breakout 1.2, ada retest 10%. So siapa nak buat dollar cost average. So itu untuk diam. So let's go, kita pergi ke Matic. So, menarik Matic ni 1.65. Nak tengok manakah harga Matic. So untuk Matic dah pun breakout minor. Ini bukan major, ini hanya minor resistance. So untuk major resistance ialah Matic ialah berada di 1.9. So kita ada major resistance antara 1.9 ke 2.25. So price Matic perlu breakout dulu. Breakout major resistance ni untuk pergi ke all time high dia 27. Kemudian price target 1.6 di hampir ke $4 untuk Matic. So kita tengok ni apa yang Zoom monitor lah. Perlu ni Zoom ada monitor. Sebelum ni kita tengok macam mana price tu dah breakout trend line. Kemudian price tu masuk balik. So expected untuk naik ke atas macam mana? Zoom expected naik atas bila Zoom dah monitor satu lagi Fibonacci, kata minor Fibonacci. Dan ini swing high to swing low. So expected price tu dah breakout minor resistance yang box ni, golden box untuk resistance. Price dah break nak buat base. So expected untuk cakap untuk hari satu had kita tak akan berlaku performance yang banyak, tapi untuk Matic berlaku yang banyak. Good volume untuk breakout, good candle untuk breakout. So expected untuk hari ni maybe kita ada sideways. Kemudian hari Isnin ataupun hari Isnin nanti macam cakap Matic Polkadot semua ni, sekiranya Ethereum meningkat kita akan tengok coin yang Matic Polkadot ni aku juga melakukan peningkatan. So macam cakap lagi, Ethereum ada potential untuk meningkat untuk hari Isnin minggu depan. And then expected untuk Matic juga akan melakukan peningkatan, at least pergi ke dia punya major resistance di 1.9. So sekiranya ada breakout major resistance yang besar, baru kita akan target utama dia 27. Kemudian 1.6 Fibonacci di kawasan $4 untuk Matic. So untuk Matic tu masih lagi belum tambah. Sebab apa tu masih lagi untuk tunggu tu punya aku kata dana tu dicairkan. So bila cairkan barulah tu akan masuk. Hopefully soon or later tu akan draw dulu. Tapi tu ada je duit tepi tu. Cuma duit tu pun tu standby lah. Tu standby untuk more kata yang coin yang expected tu di Solana sebenarnya. So expected untuk itu lebih Solana tu. Untuk Matic kena ada dana lain. So still lagi on the way untuk dana itu. Apa pun dia akan tengok untuk Matic adalah good position untuk long term. At least dia dapatkan 500 Matic dulu sebelum dia breakout. Selagi mana price tu belum breakout lagi major resistance ni, dia sepatutnya untuk buy untuk long term. And then untuk pagi ni anda update. So sekiranya ada chart yang anda nak tengok, boleh di ruangan komen. So jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.